Bila orang nasihat, dia orang pembetul, dia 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 kata balik awal ah, saya ni jangan kata kat saya lah apa. Ni jenis apa? Dulu hang kata macam ni, bila orang tegur hang kata, "Sebelum hang keluarkan kenyataan, kaji dulu." Ni kita ni orang Melayu ni, asal keluar dalam TV tu kira betul ke tahu? Asal ustaz ni keluar dalam TV buat interaktif Quran ke apa nama ke, kita mulalah. Sabar dulu, berhati-hati dulu. Bukan semua yang keluar TV ni kita boleh terima bulat-bulat. Kaji dulu, ini hadis siapa? Taraf hadis ni siapa? Siapa yang mu'tamadkan hadis ni? Siapa yang bersepakat dengan hadis ni? Bukhari dan Muslim. Bila sebut Bukhari dan Muslim, hadis ni hadis sahih tentang perkahwinan Nabi dengan Siti Aisyah. Tutup buku. Kalau orang kafir kata Nabi Muhammad ni kahwin dengan budak, saya tunjukkan kepada tuan-tuan, budak yang umur 11 tahun, budak yang umur 9 tahun. Tuan-tuan pergi ke sekolah negara Arab, tengok orang Arab, tengok orang Mesir, tengok mana-mana perempuan Arab yang umur 9 tahun, yang umur 8 tahun, kalah isteri kita. Isteri kita tu jatuh hadik dia. Pasal apa? Dengan besar dengan ragam dia. Jadi bukan umur itu yang menjadi persoalan. Persoalannya ialah layak atau tidak layak Siti Aisyah tu kahwin. Kerana faktor badannya dan sebagainya. Baik. Ketahuilah wahai saudaraku. Sayugianya lah bagi seseorang yang menjadi pemimpin. Dan penunjuk itu bahawa ia memimpin dan menunjuk kaum kerabatnya yang hampir. Kemudian daripada yang lebih hampir kemudian yang lebih hampir pula hinggalah kepada akhirnya mana-mana orang yang jadi pemimpin yang menjadi ketua tak kiralah ketua pada siapa pun mula-mula sekali Quran suruh kita Nabi suruh kita buat apa memberi peringatan kepada orang yang hampir kepada kita siapa dulu isteri kita siapa lagi anak beranak kita siapa lagi anak cucu kita yang hampir-hampir dengan kita dipanggil sebagai al-aqrabin. Kemudian orang-orang yang jauh daripada kerabat, kemudian orang-orang yang bukan kerabat. Lepas tu barulah datang ipa duai, barulah datang sepupu sepapan, selepas itu barulah datang kepada orang yang bukan kerabat kita. Demikianlah berjalannya hal ini daripada zaman Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan ajaran Allah Taala daripada Sebagaimana yang tersebut dalam perkara ini dalam hadis-hadis seperti yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi katanya Diriwayatkan daripada seorang isteri bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Siti Aisyah RA. radhiyallahu anha radhiyallahu anha dipanggil sebagai Siti Aisyah As-Siddiqah ya dipanggil sebagai As-Siddiqah yang benar katanya Tak kala turunlah ini ayat kira-kira maksud begini dan berilah ingatan oleh kamu wahai Muhammad dengan azab akhirat akan kaum kerabat kamu yang lebih hampir kemudian yang sehabis-habis rapat dengan kamu daripada kerabat maka Nabi pun mulalah menyeru kepada kerabatnya yang serapat-rapat dengan Nabi maka dipanggilah Hai Safiyah binti Abdul Muttalib yakni mak saudara Nabi yakni adik-beradik kepada abang ayah Nabi dan dipanggilnya hai Fatimah binti Muhammad putri nabi dan dipanggilnya hai anak cucu Abdul Muttalib bahawasanya aku tiada sesuatu yang aku milik daripada Allah taala yang boleh melepaskan daripada azabnya akan seseorang melainkan masing-masing hendaklah melepaskan diri kamu dengan menurut perintah Allah Subhanahu wa taala kemudian daripada bertuhankan Allah dan mengakukan aku pesuruhnya Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Di sini Nabi kata, "Wahai Safiyah, mak sedara aku. Wahai Fatimah, anak aku. Wahai anak cucu Bani Muttalib Tidak ada siapa yang boleh tolong kamu. Aku ni walaupun Nabi, bapa kamu, anak menakan kamu, anak saudara kamu. Aku tak boleh tolong kamu," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang boleh menolong kamu ialah beriman Kamu sendiri beriman kepada Allah Percaya pada Allah Percaya kepada Nabi Muhammad Kamu buat amalan Amalan ini saja yang boleh tolong kamu Tuan-tuan ini rahmati Allah Kadang-kadang Allah ni nak bagi syurga ni tuan-tuan Dia nak bagi syurga ni pada Insan-insan yang terpilih Kadang-kadang jatuh kepada rezeki ada orang yang tak pernah sujud kepada Allah langsung. Tak pernah solat, tak pernahnya semayang, tak pernahnya puasa. Mati masuk syurga. Ha ah, ni hebat ni tuan-tuan. Di antaranya ialah sahabat Nabi yang bernama Ammar yang masuk Islam dalam peperangan Uhud. Hari ini masuk Islam dalam peperangan Uhud, tak sempat solat, tak sempatnya semayang, mati. Mati syahid Sampai sahabat-sahabat pun tak tahu yang dia tu Islam. Dalam peperangan Uhud ni tu, dia jadi orang yang sangat berani. Sahabat lain heran. Dia ni tak Islam. Apa sah yang dia tolong kita? Dia bukan Islam. Pak sah apa yang dia bantu kita? Rupa-rupanya mereka tidak tahu yang dia ni dah Islam. Sebab baru sangat masuk Islam. Dia masuk Islam ketika sahabat-sahabat sedang membuat persiapan nak pergi berperang. Dalam orang duduk sibuk perang dia masuk Islam Dia jumpa Nabi dia Islam Nabi kata jom pergi perang Dia pun pergi perang sekali Dalam duduk berperang itu Dalam duduk perang sahabat tengok Eish, Apa hal dia ni tolong kita pula Apa hal dia ni ke depan pula ni Apa hal dia ni maju ke depan pula ni Sahabat-sahabat tak tahu yang dia tu masuk Islam Sampailah dia mati Sahabat bagi tahu pada Rasulullah Dia ni belum Islam ya Rasulullah tapi dia dia boleh perang dengan kita. Kata Nabi dia telah Islam sewaktu kita nak datang dalam peperangan ini. Dia tak sempat solat, dia tak sempat semayang, dia tak sempat puasa, dia tak sempat buat apa ibadat. Dia dijemput oleh Allah sebagai syuhada, sebagai syahid. Dia masuk syurga. Nabi kata dia akan masuk ke dalam syurga. Tak sempat buat apa-apa. Ini nama dia rezeki. Nama dia rezeki. Kita yang dah Islam ni, nak dapat syurga macam mana? Nak dapat syurga dengan amalan kita. Nak dapat ganjaran ni tuan-tuan dengan amalan kita. Tidak ada siapa yang boleh tolong kita. Hatta Nabi Muhammad pun tak boleh tolong isterinya Aisyah. Tak boleh tolong anaknya Fatimah. Melainkan dengan amalan masing-masing. Maka kata Nabi SAW. Siapa-siapa yang tiada mahu percayakan Allah. Dan tiada mahu mempercayakan Muhammad maka tiada upaya bagi Muhammad melepaskan siapa-siapa kamu daripada azab Allah jikalau sekalian kamu itu kerabat-kerabat Muhammad yang sehampir-hampir kerabat sekalipun dia tak boleh tolong nabi kata kalau kamu ni anak aku sekalipun paling rapat dengan aku sekalipun kalau tidak ada amalan aku tak boleh tolong kamu jadi ya, tuan-tuan faham daripada hadis ini dia nak sebut kepada kita yang membawa kita selamat di dunia dan akhirat ialah amalan kita bukan pegangan kita pegangan politik kita bukan kalau tuan-tuan pegang politik mana pun tak semayang Tuhan tak terima juga ni kena clear benda ni clear betul-betul Nabi sendiri kata hang anak aku pun aku tak boleh tolong hang kalau hang sendiri tidak ada amalan apatah kita ni bukan anak Nabi anak cucu Nabi lagi jauh Maka Nabi pun tak boleh tolong kita jika kita sendiri tidak mempunyai amalan. Amalan tu kita kena kuat. Masalah kita hari ini, kita kadang-kadang tak mementingkan amalan. Yang kita pentingkan ialah jemaah. Saya nak main ceramah sini pun dia buat tanya lagi. Saya ni amno ke Dalam kereta tadi ada orang tanya saya. Ustaz ni amno ke Masya Allah. Heran saya tuan-tuan. Tak habis-habis. Kalau saya orang pas pun semayang tak betul, tak lepas. Kalau saya orang pas, semayang tak betul, tak lepas saya. Angkat takbir pun tak betul. Allah khabar. Tak sah walaupun serban besar bakui atas kepala saya. Tuhan bukan nilai serban, Tuhan bukan nilai janggut. Tuhan nilai ibadah. Jaga oleh elok tu tuan-tuan. Sebab kita hari ni kita suka kata yang bukan-bukan. Ya kita suka menilai orang Tanpa memerhatikan kepada amalan kita Kita suka tuduh orang Cakap yang bukan-bukan Saya selalu sebut pada tuan-tuan Kita pandai memberikan penghukuman dan penghujahan Kepada akidah orang Kita kata ustaz orang sana tu Dia tak boleh pakai akidah dia ustaz Pak siapa tak boleh pakai akidah dia Sebab dia menolak hudud Dia menolak hukum Islam Akidah dia jatuh Menolak akidah hukum Islam tu jatuh akidah. Satu hai betul. Menolak hudud tu salah. Tetapi kita kena ingat,